Adakah rambut wanita yang telah gugur masih dianggap aurat? Contoh dalam bilik air di rumah mertua. Bila ada rambut yang gugur dan dilihat oleh ipar dua lelaki, adakah berdosa? Yap, berdosa. Rambut yang telah terpotong kekal aurat. Jadi kalau rambut tu walaupun terpotong, orang sebab tu lah, bila rambut tu potong kat kedai rambut tu, kan, kedai salon, kalau ada lelaki masuk ke apa, tengok rambut tu. Dia tengok rambut. Dia melihat aurat. Dia melihat aurat. Walaupun kita dah 3 hari lepas kita potong, kita tu perempuan lah, potong rambut, dia datang, dia tengok rambut tu, dia tak tahu rambut siapa, seolah-olah mendedahkan aurat juga. Ya, betul. Malah yang menarik lagi, rambut isteri pun haram tengok. Rambut isteri pun haram tengok. Ya, rambut isteri yang terpotong ketika sebelum kahwin dengan dia. Dia rambut panjang, sebelum kahwin dia potong, simpan. Kemudian kahwin dengan dia, rambut dia tu tetap tak boleh tengok juga, sebab dia terpotong sebelum kahwin. Maka aurat juga. Itu suami sendiri, macam mana orang lain lagilah. Jadi kena jaga sedaya upaya. Jaga sedaya upaya.